Sihat semua? Okey, hari ni Su nak memperkenalkan satu lagi periuk. Ni periuk ajaib ni. Okey, yang dipanggil hotpot. Baiklah, kenapa saya kata ni periuk ajaib? Periuk yang sangat berguna. Bagi saya, setiap rumah ya, mesti kena ada periuk ni. Okey, ia dipanggil hotpot kerana katakanlah hari tu ramai tetamu yang akan datang ke rumah anda. Anda pun dah masak macam-macam lauk pauk dan sebagainya. Ya, bila tetamu sampai, kadang-kadang kita bergesa-gesa nak panaskan makanan. Betul tak? Kalau kita ada hot pot ni, tak perlu kita nak panaskan makanan. Kerana lepas dah masak, anda hanya perlu masukkan ke dalam hot pot ni. Dan masakan anda akan kekal panas selama 4 jam. Ya, betul. 4 jam dia akan panas saja dalam ni. So, tak perlu kita nak memanaskan balik.